pertumbuhan ekonomi negara antara tertinggi di dunia. Jangan pedagang agama demi raih populariti. Dua suspek lanun warga Indonesia diburu. Assalamualaikum, saya Muhammad Akhtar Haji Hamzah. Dan saya Norma Zalina Muhammad Nor. Mengurangkan hutang kepada 50.4% berbanding 55% yang ditetapkan, rizab asing lebih tinggi serta projek infrastruktur berterusan, itu antara kejayaan di lakar kerajaan dan tegas Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak, ia menjadi bukti bahawa negara tidak bankrupt. Menurut beliau, kerajaan membuat keputusan berani seperti melaksanakan program transformasi ekonomi ETP bagi menjana ekonomi termasuk 2.26 juta pekerjaan yang diwujudkan dengan purata pendapatan meningkat antara 5% hingga 6% tahun. Malah keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia yang berkembang 5.9% tahun lalu pula merupakan pertumbuhan ekonomi antara tertinggi di dunia. Very good review from the international organizations, daripada World Economic Forum, umpamanya. They have rank Malaysia as the 23rd most competitive economy in the world, which is not bad. We've improved from 25 to 23. Latest, the World Trade Organization puji Malaysia bahawa our economy is moving in the right direction and our policies are showing positive results. Mengimbau krisis kewangan Asia pada 1997, beliau berkata rizab negara susut kepada $20 bilion, namun kini rizab negara mencecah $124 bilion, sekaligus membuktikan dakwaan kononnya Malaysia negara bankrupt tidak logik sama sekali. Jadi kalau nak kata kita ni negara bankrupt, tuan-tuan, logically lah kalau ikut hukum akal, category B countries will be bankrupt first, bukan A. Perdana Menteri menegaskan demikian pada program bajet 2018 bersama rakyat dan pelancaran skim Amanah Dana Anak Malaysia 2050 Adam 50. Dan ini jaminan Perdana Menteri. Kerajaan pimpinannya akan terus bekerja keras untuk memastikan kesejahteraan rakyat. Ini dapat diterjemahkan melalui pelbagai peruntukan yang disalurkan kepada rakyat melalui bajet 2018. Banyak yang kita beri balik pada rakyat in the form of bayaran khas untuk pejabat awam. Dapat 1,500, kita dah bayar 1,000, insyaAllah another 500 dekat raya nanti. Kita bayaran kepada sampai pada Tok Batin pun dapat. Imam Bilal, Tok Siak, Tok Batin, ketua kampung, semua dapat. Imagine the extent of our inclusivity yang kita beri. Sebab apa? Sebab our revenue base is strong, or at least stronger. Tanpa GST, we cannot do all this. Tak boleh tu. Sebab apa? Daripada 14 juta orang bekerja, yang bayar cukai cuma 2 juta saja. Segala doa.
Memandangkan negara sedang mencapai kematangan ekonomi, Perdana Menteri berharap Adam 50 akan menggalakkan kelahiran anak yang lebih tinggi dalam kalangan rakyat Malaysia. Seperti mana negara yang sedang menuju kematangan ekonomi biasanya akan mengalami penurunan kadar kelahiran, dan Malaysia katanya kini menghadapi situasi sama. Hopefully it will encourage our birth rate not to go down too low. We have to, as we get to a matured economy, the birth rate will drop. It is dropping in Malaysia, actually, birth rate. Okay. So we want to bring it up. So those of you childbearing age, continue to give birth. That's my message, because we need the size of population. Okay. Bersempena pelancaran Adam 50 di Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia, Perdana Menteri turut meluangkan masa bertemu kakitangan PPUKM. Selain beramah mesra, Datuk Seri Najib turut diberi taklimat ringkas. Beliau kemudiannya kewat bersalin bertemu pesakit serta menyampaikan skim amanah dana anak Malaysia 2050 bernilai RM200, inisiatif kerajaan yang bermula tahun ini sehingga 2022. Baguslah. It's really helpful for the needed. So, memang helpful lah. Adakah yang membantu untuk ibu bapa untuk belajar menabung untuk pendidikan anak masa datang? Iyalah, mesti. Sebab 18 tahun nanti akan dapat RM20,000 kan. Hmm. So, memang bermanfaat lah. Membantu untuk kanak-kanak belajar, saving, untuk dia punya future lah. So, you memplan untuk buka Adam 50? Yes, akan buka. Akan buka. Lepas dia ada nama dengan Siti Beranak dulu. Semestinya membantu dalam bidang pendidikan anak-anak saya, sebab setahu saya umur 18 tahun nanti kita boleh keluarkan, right? So, dalam masa itu saya boleh merancang pembelajaran mereka dari masa ke sekarang. Pertumbuhan ekonomi negara antara tertinggi di dunia. Jangan perdagang agama demi raih populariti. Dua suspek lanun warga Indonesia diburu. Assalamualaikum, saya Muhammad Akhtar Haji Hamzah. Dan saya Norma Zalina Muhammad Nor. Mengurangkan hutang kepada 50.4% berbanding 55% yang ditetapkan, rizab asing lebih tinggi serta projek infrastruktur berterusan, itu antara kejayaan di lakar kerajaan, dan tegas Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak, ia menjadi bukti bahawa negara tidak bankrupt. Menurut beliau, kerajaan membuat keputusan berani seperti melaksanakan program transformasi ekonomi ETP bagi menjana ekonomi, termasuk 2.26 juta pekerjaan yang diwujudkan dengan purata pendapatan meningkat antara 5% hingga 6% tahun. Malah keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia yang berkembang 5.9% tahun lalu pula merupakan pertumbuhan ekonomi antara tertinggi di dunia. Very good review from the international organizations, daripada World Economic Forum, umpamanya. Hanya berpusing dan terbalik. Kenderaan Al-Zaini daripada Kuala Kerai menuju ke Kota Baru telah bertembung secara depan berdepan dengan kereta Treton yang daripada siasatan awal kita percaya kereta Treton ini telah cuba memotong dan memasuki laluan kereta Alza. Jadi pertembungan antara depan-depan ini telah menyebabkan pemandu Proton atau ni Prodo Alza ini tersepit dan meninggal di tempat kejadian. Menurut ahli keluarga bangsa, keluarga tiga beranak itu baru selesai menghadiri majlis kenduri di rumah saudara mereka. Masa dia datang tu, dia bergurau dengan anak saudara tu. Arwah ni, arwah Abah Ipan ni dia ada
sakit gout. Dia anak saudara ni, anak saudara saya tu macam ni urutlah, urut dia punya kaki ke mana. Dia ada berseluruh lah, dia kata. Nak mati dua kali. Besar majlis, makan-makan malam kat. Betul-betul balik lah. Ada di Tanah Merah lah malam. Ada sekali dengan dia. Ada sekali dengan dia. Makan-makan apa. Mumut sedara tu. Dia sepupu kat lah situ tu. Mumut sedara. Mumut sedara. Sepupu kahwin. Mayat dihantar ke Hospital Macang untuk dibedah siasat, manakala mangsa yang cedera dirawat di hospital sama. Kes disiasat mengikut Seksyen 41, Kurungan 1, Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dua suspek warga Indonesia diburu agensi penguatkuasaan maritim Malaysia bagi membantu siasatan kes rompakan kapal tangki MTMGT-1. Ia susulan notis merah yang dikeluarkan Polis Antarabangsa Interpol. Mereka meloloskan diri semasa operasi pasukan tindakan khas PTK Maritim Malaysia menyelamatkan kapal berkenaan di perairan Terengganu berhampiran Pulau U September tahun lalu. Kedua-dua mereka, Udin Jawi pasport bernombor A6853158 dan Arjuna dengan pengenalan diri 8208370 APMM, dalam satu kenyataan meminta mana-mana pihak yang mempunyai maklumat atau mengenali kedua-dua mereka tampil memberi kerjasama dengan menghubungi Lieutenant Komander Maritim Muhammad Faizal Abdul Rahman atau Lieutenant Maritim Muhammad Syahrul Ehsan Abdullah di talian 03-8995-7813 atau terus ke Ibu Pejabat Maritim Putrajaya atau Pejabat Maritim Berhampiran. Kedua-dua suspek melakukan kesalahan mengikut Seksyen 395 dan 397 Kanun Keseksaan dalam Kurungan Akta 574 kerana melakukan rompakan secara berkumpulan dan bersenjata. Pada September lalu, 11 rakan mereka yang ditangkap dalam operasi itu dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Kuala Terengganu dan dijatuhi hukuman penjara selama 16 tahun selepas mengaku bersalah. Masyarakat perlu dididik supaya menghormati pihak berkuasa agama Islam dan tidak sekali-kali membiarkan agama mudah diperdagang mana-mana individu demi meraih populariti. Perkara itu ditegaskan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Ashraf Wajdi Datuk Dusuki dalam usaha memastikan kefahaman dan akidah umat Islam terpelihara. Beliau mengulas isu sesetengah selebriti yang menggunakan medium agama untuk mempromosi diri, terutama melalui media sosial. Masyarakat perlu kita didik supaya tidak menobatkan selebriti-selebriti yang menggunakan agama sebagai salah satu cara untuk mempromosikan diri masing-masing. Kerana hari ini pun kita bukan hanya berhadapan dengan selebriti-selebriti yang disebutkan tadi. Selebriti-selebriti yang lahir daripada program-program agama sendiri pun hari ini kadang-kadang melangkaui batas dengan mengeluarkan pandangan-pandangan agama, melangkaui kuasa mufti-mufti umpamanya, mengeluarkan fatwa dan pandangan agama tanpa merujuk kepada otoriti dan mereka yang mempunyai kuasa dalam mengeluarkan fatwa. Datuk Dr. Ashraf turut menasihatkan masyarakat agar tidak berkongsi atau menular sebarang bentuk pengaruh yang boleh merosakkan akidah melalui aplikasi WhatsApp, Facebook atau Instagram. Beliau ditemui selepas program Multaka Murabi Ummah 2018 peringkat Negeri 9 di Seremban. Masyarakat Melayu dan Siam di Sungai Muda hidupkan kembali aktiviti hambat ikan. Butirannya seketika nanti. Konsep wakaf perlu dihidupkan semula dan disuburkan sebagai instrumen kewangan sosial yang penting dalam masyarakat. Demikian titah Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. Baginda yakin wakaf ialah pilihan pendanaan yang mampan untuk projek-projek sosial berfaedah selain mengurangkan kebergantungan kepada dana awam. Pembudayaan wakaf sebagai sistem kewangan sosial Islam juga dapat meningkatkan mutu kehidupan di samping berupaya mengekalkan kebajikan dan kesejahteraan sejagat.
We must also, of course, consider the ways in which the wakaf system can work alongside and complement other instruments of Islamic finance. For instance, Islamic financial institutions, potentially with the support of government, could be more active and creative in developing wakaf assets through the issuance of sukuk to increase participation from the public. Baginda bertitah pada perasmian Forum Pendidikan Tinggi 2018 di Ibu Negara yang bertemakan Ekonomi Islam at IR 4.0 Kebangkitan Wakaf. Sultan Nazim memuji inisiatif Kementerian Pendidikan Tinggi menubuhkan kursi pengajian wakaf yang dipengerusikan Universiti Malaya bagi mengkaji serta meneroka konsep wakaf secara lebih mendalam. Permata Negara Permata bersedia bekerjasama dengan Felkra Berhad bagi menubuhkan Pusat Pendidikan Awal Kanak-Kanak atau TASKA di setiap pejabat Felkra seluruh negara. Penaung Permata Datin Sri Rosmah Mansur berkata penubuhan TASKA itu membolehkan pekerja wanita termasuk anggota Pertubuhan Wanita Dinamis Felkra Wadira menghantar anak masing-masing ke TASKA tersebut. Beliau menekankan mengenai pendidikan awal berkualiti yang mampu melahirkan individu terbaik sekaligus menjadi penyambung nadi pembangunan. Dengan adanya TASKA di tempat kerja, maka tenaga kerja kaum wanita akan dapat memberikan sumbangan dan konsentrasi mereka yang lebih optimum lagi serta produktiviti dipertingkatkan. Ekoran daripada kestabilan emosi mereka yang mengetahui anaknya berada di dalam jagaan yang baik. Beliau merasmikan Konvensyen Wadira di Ibu Negara. Wadira merupakan sebuah organisasi wanita yang bertindak sebagai penyelaras dalam merencanakan aktiviti sosial dan ekonomi untuk Felkra. Bagi membantu meningkatkan pendapatan dan perniagaan usahawan Wadira tahun ini, RM1 juta diperuntuk Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Menterinya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata ia merupakan tambahan RM250,000 daripada peruntukan tahun lalu sebanyak RM750,000. Peruntukan disalur menerusi anak syarikat Felkra seperti Felkra Training and Consultancy Sendirian Berhad. Daripada peruntukan RM1 juta ini, RM300,000 adalah dana khas untuk membantu usahawan wanita meliputi kursus serta bantuan modal perniagaan. Peruntukan itu mengandungi program-program peningkatan pendapatan, quick wins dan sebagainya yang akan kita kerjasama dengan Felkra di bawah Kementerian KKW. Dan saya juga memaklumkan bahawa kita juga akan membantu usahawan-usahawan wanita di bawah Wadira ini melalui dana khas untuk wanita di bawah MARA, iaitu dana nita tadi. Keseluruhannya RM4.3 juta telah disalur oleh Felkra sejak 1997 bagi program berkaitan keusahawanan dan pembangunan modal insan. Dulunya ia hanya rumah kedai dua tingkat. Kini angket MARA Seremban berwajah baharu selepas kerja-kerja menaik taraf bangunan itu siap dan kembali beroperasi November tahun lepas. Farhana Nabilah Zakaria memaparkan kelebihan Arkit MARA di Jalan Tuanku Munawir Seremban dalam segmen Negaraku. Untuk keselesaan orang ramai, MARA membangunkan semula bangunan tiga tingkat ini dengan memberi wajah baharu kepada pusat perniagaan ini, lengkap dengan medan seleranya berhawa dingin. Dengan kos RM5 juta, pusat perniagaan ini turut dilengkapi dengan surau dan tangga bergerak. Kita telah membina bangunan kompleks perniagaan tiga tingkat dengan jumlah premis yang lebih banyak daripada yang sedia ada, beserta dengan prasarana-prasarana yang lengkap.
Bangunan lama diruntuh dan dibina baharu dengan konsep lebih moden bermula pada 2015, manakala pembinaan siap sepenuhnya adalah pertengahan tahun lalu. Tingkat bawah Arket Mara menempatkan 5 lot kedai yang menjual gadget termasuk perkhidmatan MyEG Services Berhad atau MyEG. Tingkat 3 pula menyediakan ruang perniagaan seperti percetakan, kedai buku, butik pakaian dan spa yang dijangka beroperasi bulan depan. Waktu operasi di Medan Selera ini bermula 8 pagi sehingga 6 petang setiap hari. Mara bukan sahaja menaik taraf arket ini, malah mengenakan kadar sewa ruang niaga yang berpatutan. Kedai Mara adalah salah satu bangunan yang baiklah sekarang ni, pasal dia mempunyai kelengkapan yang bagus. Sepertinya pengunjung datang ke sini untuk makan sangat selesa lah. Macam ada keadaan aircon dan kipas. Tempat ni amat strategik lah. Saya selalu datang ke tempat ni untuk mendapatkan makanan waktu rehat ke pagi ke petang, tengah hari. Okay? Dan di sini terdapat banyak makanan yang dan banyak pilihan lah. Mara Negeri Sembilan bercadang menjadikan arket ini sebagai kafe digital lengkap dengan kemudahan Wi-Fi. Selain menarik pelanggan, ia juga bertujuan menggalakkan pertumbuhan keusahawanan digital di Seremban. Selain Seremban Plaza, orang ramai juga berpeluang menjamu selera di lokasi ini dalam keadaan yang cukup kondusif dan selesa. Pihak Mara turut memberi potongan kadar sewa sebanyak 50% sehingga Mac 2019 sebagai bantuan kepada usahawan di sini. Laporan Farhana Nabila Zakaria dan jurukamera Azila Ahmad Yusof untuk Berita RTM. Rizab Antarabangsa Bank Negara Malaysia BNM berjumlah 103.6 bilion dolar Amerika Syarikat pada 15 Februari 2018. Dalam satu kenyataan, Bank Pusat memaklumkan rizab itu memadai untuk membiayai 7.1 bulan import tertangguh dan 1.1 kali hutang luar negara jangka pendek. Komponen utama rizab antarabangsa meliputi rizab mata wang asing 97 bilion dolar Amerika, kedudukan rizab dana kewangan antarabangsa IMF 0.8 bilion dolar, hak pengeluaran khas SDR 1.2 bilion dolar, emas 1.5 bilion dolar dan aset rizab lain 3.1 bilion dolar. Permodalan Nasional Berhad PNB telah menerima 4,600 permohonan bagi skim amanah dana anak Malaysia 2050 Adam 50 sejak ia diperkenalkan pada 1 Januari lalu. Pengerusinya Tan Sri Abdul Wahid Omar berkata jumlah itu meliputi 14% daripada bayi yang telah didaftarkan di Jabatan Pendaftaran Negara JPN. Jelasnya pelbagai usaha akan dijalankan bagi meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai inisiatif yang diperkenalkan oleh kerajaan ini. Kita bekerjasama dengan pihak hospital-hospital dan juga Jabatan Pendaftaran Negara untuk memastikan supaya kesemua ibu yang mereka anak mereka akan tahu tentang Adam 50 ini dan kita akan memudahkan proses pendaftarannya. Tan Sri Wahid ditemui media selepas majlis pelancaran Adam 50 di Pusat Perubatan UKM. Skim ini ditawarkan untuk tempoh 5 tahun bermula 1 Januari 2018 hingga 31 Disember 2022 dengan peruntukan RM500 juta. Pendaftaran Adam 50 boleh dilakukan di cawangan ASNB dan ejen ASNB untuk semua bayi warga Malaysia yang dilahirkan bermula 1 Januari lalu. ...30% daripada tender pakej kerja infrastruktur bagi projek laluan rel Pantai Timur ECRL akan dibuka bermula April ini. Pakej kerja tersebut akan ditawarkan secara berperingkat oleh China Communications Construction Company CCCC kepada semua kontraktor tempatan yang berkelayakan. Pihak kontraktor dijangka akan mula mengeluarkan tender-tender ECRL pada sekitar bulan April 2018
terdapat beberapa pakej utama yang akan mula dikeluarkan tender berdasarkan kepada proses prakelayakan yang dijalankan pada sekitar Oktober tahun lepas. Pembinaan ECRL oleh CCCC yang merupakan kontraktor utama projek itu akan bermula pada April tahun ini. 60% daripada jumlah pakej kerja pembinaan ECRL melibatkan infrastruktur manakala bakinya kerja-kerja sistem. MRL merupakan pemilik projek infrastruktur mega bernilai RM55 bilion itu. Dalam tempoh pembinaan, ECRL dijangka menawarkan 18,000 hingga 20,000 peluang pekerjaan dengan 70% ditetapkan untuk rakyat Malaysia. Beliau ditemui selepas lawatan media ke tapak pembinaan ECRL di Bentong Pahang. Pembinaan projek berimpak tinggi sejauh 688 km ini dijangka mengurangkan masa perjalanan dari Kota Baru di Kelantan ke Terminal Pengangkutan Bersepadu Gombak di Selangor. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP menyasar menerima 10,000 pendaftaran baharu bagi skim Persaraan Satu Malaysia SP1M tahun ini. Sejak diperkenalkan pada tahun 2010, SP1M telah menerima pendaftaran lebih 90,000 individu yang bekerja sendiri atau tidak mempunyai pendapatan tetap. Penasihat Bahagian Khidmat Nasihat Persaraan Nor Nisah Muhammad Yusof yakin pengumuman bajet 2018 untuk meningkatkan sumbangan kerajaan kepada 15% bermula 1 Januari lalu hingga 31 Disember 2022 akan menarik lebih ramai pencarum baharu. Satu sektor yang mana persaraan mereka telah pun ada dengan persaraan berpencin. Okey, yang itu hanya 7% sahaja. Okey, sektor yang lain adalah sektor swasta. Okey, sektor swasta ni kita hanya melingkungi 31% je, yang mana memang ada kumpulan wang simpanan pekerja punya duit untuk persaraan mereka. Tetapi bagaimana dengan 62% lagi, yang mana mereka bekerja sendiri dan tiada pendapatan tetap? Yang ini adakah mereka dah mempunyai perlindungan formal untuk persaraan? Yang ini yang big question. Sebab itu kita adakan skim Persaraan Satu Malaysia ini. Syarat kelayakan untuk memohon skim tersebut mestilah warga negara Malaysia berumur 55 tahun ke bawah, merupakan ahli KWSP dan tidak mempunyai majikan. SP1M menawarkan pelbagai manfaat antaranya pemberian dividen tahunan sehingga ahli berumur 100 tahun, pelepasan cukai pendapatan maksimum RM6,000 setahun dan bantuan kematian berjumlah RM2,000 sebelum berumur 60 tahun. Sun Darby Plantation Berhad mencatatkan lonjakan keuntungan bersih sebanyak 34% menjadi RM477 juta pada suku kedua berakhir 31 Disember 2017. Menurut Timbalan Pengerusi Eksekutif dan Pengarah Urusan Kumpulan Tan Sri Muhammad Baki Saleh, pendapatan Sun Darby Plantation juga meningkat kepada RM4.08 bilion berbanding RM3.92 bilion yang direkodkan pada tempoh sama tahun sebelumnya. Peningkatan keuntungan ini didorong pendapatan yang lebih tinggi daripada aktiviti huluan di Malaysia dan pengurangan kos keuangan susulan pinjaman yang lebih rendah. Bagi separuh pertama tahun keuangan 2017, keuntungan bersih berjumlah RM1.53 bilion, peningkatan 208% berbanding RM498 juta tempoh sama pada 2016. Manakala pendapatan naik kepada RM7.62 bilion berbanding RM6.74 bilion sebelumnya. Beliau bercakap kepada media pada pengumuman prestasi keuangan Sime Darby bagi suku kedua 2017. Jumlah transaksi kad debit Maybank dijangka meningkat kepada 100 juta tahun ini bernilai lebih RM17 bilion. Ketua Kad Kumpulan Perkhidmatan Kewangan Komuniti Maybank, B. Ravin Taran berkata jumlah ini merupakan peningkatan 57% berbanding tahun lalu. Pada tahun 2017, kumpulan perbankan itu menyaksikan peningkatan ketara bilangan transaksi kad debit dengan lebih 65 juta transaksi bernilai lebih RM11 bilion.
7 billion last year. Yeah, many years ago it was like 1 billion. Yeah, so it has grown over the years at 22%, and we're expecting it to grow this year by 57%. Because with a lot of incentives and programs that we're having like this, a lot of people would like to take up their debit card. Katanya, kad debit Maybank telah berkembang menjadi sehingga 8 variasi produk dengan lebih 9 juta pemegang kad debit aktif. 62% daripada bil debit Maybank pada masa ini adalah daripada segmen profesional muda berusia antara 21 hingga 40 tahun. Beliau ditemui pemberita selepas pelantikan selebriti Fatah Amin dan Nur Fazura Sharifuddin sebagai duta rasmi jenama kad debit Maybank. Inisiatif projek penyediaan paip gas asli dari air tawar hingga ke Lembah Kinta bakal merancakkan sektor perindustrian Perak. Melibatkan kerjasama Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri dan Syarikat Gas Malaysia Berhad, RM180 juta ringgit diperuntukkan bagi merealisasi projek tersebut. Menteri Besar Perak Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir percaya pelaksanaan projek tersebut bakal menjana pertumbuhan industri di kawasan-kawasan terlibat. Faktor pertumbuhan dan pendapatan yang kita lihat dijana oleh sektor industri begitu besar sekali. Dan saya yakin dengan ada kelebihan-kelebihan di Perak ini, kita dapat merangka semula selaras juga dengan proses industri, perubahan dunia sekarang ini, perubahan industri yang disebut sebagai industri 4.0 yang sedang berlaku di hadapan kita. Beliau merasmikan Majlis Pecah Tanah Projek Pembinaan Pengagihan Gas Asli di Lembah Kinta, Meru, Ipoh. Projek sambungan paip gas panjang 140 km melibatkan Manjung, Perak Tengah dan Kinta itu dijangka siap pada suku keempat tahun 2019. Hadir sama pada majlis tersebut Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dato' Sri Ongkar Chuan serta Pengerusi Gas Malaysia Berhad Dato' Hasni Harun. 13,000 unit rumah perumahan pejabat awam Satu Malaysia PPA 1M akan dibina di Johor menjelang 2020. Projek pembinaan 6,000 unit kediaman berkenaan sudah diluluskan di Kota Tinggi, Simpang, Renggam dan Kluang. Beberapa kawasan juga kini dalam perancangan antaranya di Batu Pahat, Yong Peng dan Paguh. Harga sebenarnya dia mengikut lokasi dan juga jenis, kan? Jadi walau macam mana pun berdasar daripada harga pasaran itu kita akan beri subsidi. Jadi harga yang dibayar oleh pembeli itu adalah sebenarnya di bawah pasaran. Maksudnya saya boleh bagi contohlah, kalau harga rumah tu RM250,000, kita bagi subsidi di situ sekitar RM30,000 hingga RM50,000. Ketua Unit PPA 1M Ismail Cik Hassan menjelaskan selepas majlis menandatangani pembangunan bercampur dan projek PPA 1M antara Syarikat Pemaju Tenaga Profesional Johor dan OCR Group Berhad di Air Hitam. Ia disaksikan Pengerusi Percetakan Nasional Malaysia Berhad Tan Sri Abu Zahar Ujang. 601 unit PPA 1M akan dibina di Taman Kirana Air Hitam melibatkan tanah seluas 71.2 hektar. Projek membabitkan dua fasa dijangka siap dalam tempoh 24 bulan. Bus MP Coach atau Dua Alam di Kuala Terengganu akan mula beroperasi sebaik penyelarasan aspek lesen dan pemandunya dibuat Jabatan Pengangkutan Jalan dan Jabatan Laut. Sesi pandu uji enjinnya telah dijalankan semalam. Proses pandu uji bas amfibia yang pertama di Asia Tenggara ini menyelusuri Sungai Terengganu dari Kampung Losong hingga ke Taman Tamadun Islam selama 45 minit. Dua-dua jabatan ini perlu buat penyelarasan. Buat penyelarasan dan yang kedua, kita kena pastikan pilot dia mempunyai dua-dua lesen ataupun dua orang pilot. Jadi ini sedang diteliti dan diperhalusi dan insyaAllah saya dipahamkan JPJ dan Jabatan Laut, kedua-duanya memberikan kerjasama yang sangat baik dalam soal ini. Jadi saya rasa secepat yang bolehlah kita boleh operasi insyaAllah.
Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman menyatakannya di Kuala Terengganu selepas Majlis Ramah Mesra bersama ahli lembaga pelawat hospital dan panel penasihat klinik kesihatan negeri. Kerajaan negeri bersetuju meluluskan peruntukan tambahan RM5,000 kepada 48 panel penasihat klinik kesihatan PPKK dan hospital seluruh daerah. Sebelum ini, RM210,000 diperuntukkan Kementerian Kesihatan. Saudara, sebentar tadi telah pun masuk waktu Isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan yang sewaktu dengannya. Selamat menunaikan solat Isyak. Enakmen Warisan Negeri 2017 yang baru diluluskan pada tahun lepas penting bagi melancarkan lagi usaha untuk meneliti, mengkaji dan mewartakan tapak warisan di Sabah. Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Datuk Seri Masidi Manjun berkata, enakmen baru itu adalah lebih baik berbanding enakmen Warisan Budaya Pemeliharaan 1997 yang telah dimansuhkan kerana peruntukannya lebih menyeluruh dan mudah difahami. Menerusinya, Majlis Warisan Negeri ditubuhkan berfungsi merumuskan dasar mengenai warisan, penambahbaikan kepada garis panduan dan pelan pengurusan pemuliharaan butiran warisan serta berfungsi menasihatkan pengarah muzium negeri berkaitan hal-hal warisan negeri. Kita sekadar memastikan struktur asal itu tetap dijaga. Malah kerajaan negeri melalui Muzium Negeri akan membantu dari segi kewangan. Jelas Datuk Masidi, setiap jabatan berkaitan perlu memahami dan menghayati kandungan enakmen baharu itu agar dapat membantu pihak kementerian dan muzium mengenal pasti lokasi bernilai sejarah di daerah masing-masing. Datuk Masidi berkata demikian dalam Majlis Pelancaran Program Taklimat Enakmen Warisan Negeri 2017-2018 di Kota Kinabalu. Setakat ini, kerajaan negeri telah mengisytiharkan 24 tapak warisan negeri termasuk bangunan pejabat pos lama Kota Kinabalu, Menara Jam Atkinson, Dewan Masyarakat Kota Kinabalu, Padang Merdeka Kota Kinabalu dan tapak arkeologi Bukit Tengkorak Sempurna. Sabah juga buat julung kali mengisytiharkan Aman Sirok, seorang personaliti hidup yang pakar adat dan budaya dusun dalam kategori berkenaan. Tidak sampai sejam, 600 spek beras seberat 5 dan 10 kilogram habis dijual pada program jualan sentuhan rakyat di Sik Kedah. Ini kerana harganya antara 10 hingga 40% lebih murah berbanding harga pasaran. Program kali kedua diadakan di Sik itu berlangsung di pekarangan Masjid Jamek Belantik. Orang ramai boleh mendapatkan hampir 20 jenis balangan keperluan harian pada harga rendah. Ini termasuk ikan, ayam, cili, beras, susu tin, telur dan bawang. Kalau boleh buat lagi. Yang mana susah-susah, boleh beli. Macam kita orang kampung kan. Nak pergi keluar pekan ni, besar-besar lah kan. Ada kenderaan boleh lah keluar. Kalau buat macam ni, senang sikit. Bajet dia banyak murah lagi daripada kedai biasa lah. Dekat-dekat 30% dia turun tu. Harga beras untuk 10 kilogram ialah RM22 berbanding harga pasaran RM26. Harga ayam pula RM6.79 sekilogram berbanding RM7.39 pada harga pasaran. Adakan lebih kerap dan kota ditingkatkan lagi, kita terus kawasan di luar bandar ini, insyaAllah. Saya selaku adun dan juga ketua bahagian di sini, ucap terima kasihlah tamah ini. Saya tengok respon amat baik sekali. Saya pun tak sangka sebenarnya rakyat dia nak barang yang murah. Jualan seumpama ini bakal diteruskan di kawasan Gulau. Sepanjang dekad 70-an dan 80-an, aktiviti menghambat ikan di sungai cukup popular, khususnya di utara tanah air. Ia jelas menyatu padukan masyarakat berbilang kaum di luar bandar. Mengembalikan nostalgia itu, masyarakat Melayu dan Siam di Sungai Muda, Pokok Jerai, Kampung Betong, Sik Kedah menghidupkan kembali aktiviti tersebut. Laporan wartawan Rusiah Abdul Hamid.
Suasana di Sungai Muda Pokok Jerai meriah dengan kesemua peserta perlu bekerjasama menghambat ikan sejauh 1 kilometer. Peserta dibahagi kepada dua kumpulan terdiri daripada 20 orang bagi setiap satu kumpulan. Mereka ditempatkan 1 kilometer sebelah hulu dan satu kumpulan di hilir sungai. Menggunakan kaedah laplai atau tali, ikan-ikan lampam ini akan terperangkap di lanjaring. Aktiviti tersebut merupakan aktiviti tahunan menghambat ikan bagi masyarakat Siam dan masyarakat Melayu khususnya di Sik ini. Ikan-ikan berkenaan akan terperangkap dalam laplai atau jaring yang digantung dengan tali sebelum ianya ditangkap menggunakan jala. Dipercayai kaedah laplai ini, ikan-ikan akan takut kepada tali berwarna putih itu. Lazimnya aktiviti berkenaan berjaya memperolehi antara 30 hingga 50 kilogram pelbagai jenis ikan. Ia termasuk ikan lampam, kelah, kaloi, sebarau dan baung. Jadi pada tahun ini kita ambil satu inisiatif untuk memperkenalkan, untuk mempromosikan acara ini bagi menyegarkan semula. Sebab ada di kalangan anak-anak kami yang berada di kampung ini pun tak pernah melalui pengalaman-pengalaman yang macam ni. Kita campur ni, lama lah kita duduk campur ni. Kita masyarakat kita ni memang lugu ni lah kan. Kita walau Siam Melayu pun cari makan apa orang kampung lah, cara orang kampung kan. Ha. Ya, baguslah kan? Ha, semua kita apa impun gotong royong sama beramai-ramai tu lagi syok lah kan. Tapi ingat tu seronok lah. Nampak ikan lompat kan, ada macam ada mood lah kan. Nampak seronok itu ikut-ikut lah. Betul lah, ha, ya. Melayu semualah. Campur lah, Siam pun ada, Melayu pun ada. Ya. Ya. Tak kira bangsa-bangsa mana pun. Budaya kita. Ya, kita satu Malaysia dah. Duk kumpul semua lah kan. Selepas menjala, penduduk bergotong royong menjadikan juadah bersama dan lebih enak dengan hidangan nasi dalam buluh. Dalam pada itu, pengerusi jawatankuasa penerangan, pembangunan luar bandar dan pembasmian kemiskinan Kedah, Datuk Muhammad Tajuddin Abdullah, menghambat ikan mampu mengeratkan hubungan antara kaum. Ia juga dipromosikan untuk dijadikan produk dan lokasi pelancongan yang menarik. Jadi kita perhebatkan lagi program ini bukan saja sebagai program untuk menangkap ikan tapi boleh dijadikan acara produk pelancongan, pelancongan desa. Hasil tangkapan itu juga dijadikan ikan kering dan juga dijual kepada peminat ikan sungai. Rusia Abdul Hamid untuk Berita RTM. Masalah hadiah wang kemenangan masih belum selesai. Dadang hasutkan langkah pertama George Weah. Presiden Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM, Dato' Abu Samah Abdul Wahab memberitahu masih lagi terdapat beberapa kes pelumba yang belum menerima wang kemenangan untuk beberapa kejohanan tahun lalu. Tidak menjelaskan secara terperinci, Dato' Abu Samah menjelaskan jumlah yang masih belum diterima oleh PKBM daripada penganjur terlibat adalah wang kemenangan tahun lalu bernilai RM300,000. Dia mengikut peraturan UCI. Segala semua penganjur hendaklah depositkan hadiah wang tunai itu kepada PKBM sebulan sebelum rilis. Oleh kerana mereka merayu mengatakan peruntukan belum dapat, beri jalan nanti duit dapat, baru dia akan bayar apa nama ni, price money, ataupun dia akan bayar price money selepas race. Peruntukan daripada UCI membenarkan 90 hari daripada kejohanan habis. Bermakna kalau misalkan kata race tu habis bulan 3 sampai bulan 6 boleh. Tapi kadang-kadang melangkaui sampai bulan 8, bulan 9, sampai tahun akan datang pun tak payah. Beliau ditemui di Ibu Negara selepas Majlis Perjanjian Persefahaman PKBM dengan syarikat Titan Empire Event Management Team yang dilantik selaku penganjur kejohanan Basikal Jelajah Malaysia 2018.
Isu kelewatan pembayaran wang kemenangan bukannya baru di Malaysia. Antara yang pernah terbalit dengan isu ini adalah pelumba Terengganu Cycling Team TSG, Harif Saleh. Mengikut peraturan ditetapkan Kesatuan Basikal Antarabangsa UCI, hadiah wang kemenangan sesuatu penganjuran perlumbaan perlu diselesaikan dalam tempoh 90 hari daripada tarikh asal perlumbaan. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Jelajah Malaysia 2018, Nuradiaza Sulaiman, memberikan jaminan pihaknya akan menyerahkan hadiah wang kemenangan kepada Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM sebelum bermulanya saingan sebenar. Jelas Nuradiaza, ini merupakan komitmen dan kesungguhan pihaknya apabila diberikan kepercayaan PKBM dengan pengumuman awal Titan Event Management Team selaku penganjur baru JM 2018. Pihaknya akan lebih bersedia khususnya dalam mencari penaja baru. Jadi dengan komitmen yang dan juga feedback daripada kita punya sponsorship yang orang kata apa, menambah serat untuk bersama kita. That's why kita pun dari pihak tim rasa betul-betul confident lah untuk menjayakan 2018 ni sebaik Jajah Malaysia yang lepas. InsyaAllah. Itu janji tim pada Jajah Malaysia 2018. Duit hadiah kemenangan tahun ni yang kita peruntukkan kepada kejohanan ni sebanyak RM120,000. Manakala menyentuh mengenai perancangan perlumbaan yang telah mencecah usia 54 tahun ini, pihaknya telah pun mengatur beberapa perancangan khususnya mengenai laluan kali ini yang lebih tertumpu kepada kawasan selatan dan pantai timur. Kos keseluruhan JM 2018 adalah RM3.5 juta ringgit. Tim turut merancang untuk menaik taraf jelajah Malaysia dari status 2.2 kepada 2.1 pada masa akan datang. Jelajah Malaysia 2018, JM 2018 dijadual berlangsung dari 2 hingga 6 Oktober depan. Perkembangan Liga Bola Sepak Malaysia, Persatuan Bola Sepak Terengganu menyambut baik saranan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM untuk memastikan gejala mengatur perlawanan dalam Liga M di Banteras. Ini termasuk menguatkuasakan pemain, pegawai pasukan termasuk jurulatih bola sepak mengisytiharkan harta masing-masing tidak lama lagi. Presiden PBSNT Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata tindakan FAM menguatkuasakan arahan tersebut sebagai langkah mencegah gejala rasuah yang ternyata tidak sihat daripada terus bermaharaja lela di kalangan mereka yang terlibat. Walau bagaimanapun, setakat ini tiada laporan rasuah dalam kalangan pemain Terengganu diterima. Beliau menyatakan demikian ketika diminta mengulas kancah bola sepak tempatan yang sedikit gempar dengan isu dakwaan kononnya berlakunya aktiviti mengatur perlawanan minggu lalu yang akhirnya disahkan tidak berlaku. Menjelang perlawanan ke-400 plus Liga Premier musim 2018, pasukan baru Liga Premier UKMFC kekal berwaspada apabila dijadual berhadapan dengan satu lagi kelab baru, Masera Kuantan FA, esok di Stadium Selayang. Ketua Jurulatih Sulaiman Hussein berkata ini kerana kedua-dua pasukan memerlukan mata penting bagi mengubah kedudukan Liga. Katanya Marsiara skuad kendalian jurulatih berpengalaman Ismail Zakaria tidak harus dipandang mudah. Tetapi kemenangan ke atas JDT2 sebelum ini meningkatkan keyakinan UKMFC terus mencipta kemenangan. Bagusnya kemenangan kita dengan JDT itu memberi satu semangat dan tonik kepada pemain-pemain untuk terus berjuang untuk mencapai mata. Yang paling penting, kita perlukan mata dalam perlawanan besok. Ketika ditemui pada sesi latihan di Bangi, Sulaiman turut berkata penyerang Uganda Atuere Gibson sekali lagi tidak akan diturunkan esok yang masih mengalami kecederaan. Dan pihaknya masih memberi peluang untuk pemain import itu pulih 2 minggu lagi. Namun ketua pasukan Asnan Ahmad tidak khawatir kerana percaya dengan kemampuan penyerang tempatan dan bersedia menghadapi Marsera Kuantan FA. Kita mempunyai pemain tempatan yang mampu mengisi slot pemain import tersebut.
dan pemain import sebut adalah pemain di striker. Jadi sebelum ini pun kami perlawanan ketiga meletakkan pemain tempatan, jadi tidak masalah untuk main pada perlawanan seterusnya. UKMFC kini menghuni tangga ketujuh dengan satu kemenangan, dua kalah. Manakala Marsera Kuantan FA di tangga ke-10 dengan dua seri, satu tewas. Berakhir sudah saingan atlet negara di Tamasha Sukan Olimpik Musim Sejuk Pyeongchang 2018 apabila Jeffrey Webb gagal melepasi pusingan kelayakan pertama dalam acara slalom lelaki. Berlangsung di pusat Alpine Junction, faktor angin kencang menyebabkan Jeffrey Webb tergelincir sehingga gagal menamatkan pusingan kelayakan acara ini. Selain Jeffrey, 54 peserta lain turut gagal melepasi pusingan kelayakan berkenaan. Pingat emas acara ini menjadi milik Andre Meyer dari Sweden, pingat perak milik Ramon Zenhuisen dari Switzerland dan gangsa milik Michael Matt dari Austria. Selaku Presiden baru Liberia, George Weah memulakan langkah pertama dengan mengadakan kerjasama bersama Kerajaan Perancis untuk membantu rakyat Liberia dan Afrika amnya melalui dana khas sukan yang bakal dibentuk. Lawatan kerja pertama Presiden Liberia yang juga bintang dan legenda bola sepak dunia George Weah adalah ke Perancis bertemu Presiden Perancis Emmanuel Macron. Bekas pemain Paris Saint-Germain, Weah dijemput Macron menghadiri jamuan makan tengah hari di LC Palace Paris. Kedua-dua pemimpin ini turut membincangkan beberapa perkara yang memiliki kepentingan dua hala, termasuk cadangan membentuk dana sukan khas dalam membantu masyarakat Afrika. Pertemuan ini juga satu usaha untuk memulihkan dan mengukuhkan hubungan Liberia dengan Perancis. Selain itu, ini juga merupakan salah satu usaha untuk membangunkan kembali Liberia selepas kemusnahan akibat peperangan. Turut hadir pada majlis ini ialah Presiden FIFA Gianni Infantino, legenda Ivory Coast Didier Drogba dan penyerang PSG Kylian Mbappe yang berketurunan Cameroon serta Algeria. Penglibatan anggota masyarakat dalam program Bandar Selamat adalah penting bagi memastikan objektif program itu tercapai. Datuk Bandar Kuching Utara DBKU, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai berkata, tanpa kerjasama erat daripada komuniti sendiri, usaha untuk mewujudkan bandar raya selamat tidak dapat dicapai. Tambah beliau, masyarakat perlu mengambil inisiatif untuk mengenal pasti keperluan di kawasan masing-masing yang perlu ditambah baik di samping mencari pendekatan membantu mewujudkan keadaan yang selamat. Datuk Abang Abdul Wahab berkata program itu antara lain memfokus dalam mengurangkan kadar jenayah, membendung gejala sosial dan menyediakan persekitaran yang kondusif kepada komuniti setempat. DBKU telah menerima peruntukan 6.1 juta ringgit oleh Kementerian Dalam Negeri dan Jabatan Kerajaan Tempatan di bawah Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan sejak 2011 untuk melaksanakan beberapa projek spesifik. Antaranya mewujudkan pencahayaan yang baik di kawasan-kawasan yang dikenal pasti berisiko berlaku jenayah, membina penghadang jalan dan mewujudkan tempat letak motosikal berkunci. Beliau berkata demikian semasa merasmikan bengkel penyediaan pelan tindakan bidang keberhasilan utama negara NKRA mengurangkan jenayah program Bandar Selamat, inisiatif pemutihan kawasan Black Spot 2018 di Kuching.
Nasional 8 edisi 22 Februari berakhir di sini. Terima kasih atas kesetiaan anda bersama kami. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.